Jawab soalan itu. Iyalah ataupun adalah. Iyalah ataupun adalah. Iyalah ataupun adalah. Iyalah ataupun adalah. Itulah cerita saya. Takut dan mengerikan. Itulah Kak Indah. Sarah dah ajak dia pergi mula kaji dekat tutup TV. Dia pergi berdengkur pula. Kem dah mengigau tak tentu pasal. Dahlah UPSR dah nak dekat. Jadinya kita kenalah sediakan payung sebelum hujan. Saya ngantuklah. Lepas tu perut saya lapar. Dari sekolah tak ada makan lagi. Ada orang tu janji nak sediakan makanan. Tapi dekat meja tu satu benda pun tak ada. Boleh sabar tak? Kalau nak rasa masakan masa chef, sabar. Sabar ialah separuh pada iman. Bukan ialah lah. Yang sebenarnya sabar adalah separuh daripada iman. Sabar je lah. Indah, tak ada ketip yang cepat dan pantas untuk menjawab ialah dan adalah. Untuk memahami adalah dan ialah, Sarah Ngafi kena faham dulu formula ni. Ialah digunakan sebelum kata nama ataupun kata kerja. Sarah, apa kata nama? Kata nama tu macam panggilan yang dipanggil untuk haiwan, manusia, benda, unsur abstrak. Contohnya macam cikgu, pensel, kambing dan idea. Bagus Sarah. Apa pula? Apa itu kata kerja? Kata kerja saya tahu. Merujuk kepada perbuatan kan? Macam belajar, masak, makan. Bagus. Untuk ingat formula ialah, kita ingat Kasim naik King Kong. Ialah digunakan sebelum kata nama KN dan kata kerja KK. Tengok ayat ni. Perdana Menteri Malaysia yang pertama, Tunku Abdul Rahman. Perhatikan perkataan Tunku Abdul Rahman. Tunku Abdul Rahman ialah satu kata nama. Jadi jawapannya ialah Perdana Menteri Malaysia yang pertama ialah Tunku Abdul Rahman. Ayat kedua pula, tanggungjawab seorang guru mendidik para pelajar. Kata kunci untuk soalan ini ialah mendidik. Mendidik merupakan kata kerja. Jadi jawapannya ialah tanggungjawab seorang guru ialah mendidik para pelajar. Bagus! Bapak, buat apa ni? Afiq okey? Kecewa. Okeylah. Sekarang ni kita sambung balik dengan formula adalah. Adalah digunakan untuk kata adjektif dan kata sendi. Sarah, apa itu kata adjektif? Kata adjektif ialah kata yang menerangkan sifat atau keadaan sesuatu. Macam hangus tadi. Kalau comot? Sebenarnya tak kisah. Apapun perkataan pun. Yang penting setiap perkataan itu menerangkan sifat sesuatu. Baiklah. Kata sendi pula? Kalau kata sendi, Sarah tahu. Dia macam perkataan yang menyambungkan rasa dengan kata kan? Contohnya macam di, pada, daripada dan kepada. Jadi kalau kita jumpa saja kata adjektif dan kata sendi sebelum garisan kosong, kita gunakan adalah. Yalah. Adalah. Kita cuba ayat ni.
kek yang saya bawa ini ialah untuk Abang Bob. Eh, salahlah. Jawapannya adalah kek yang saya bawa ini adalah untuk semua. Ingat formula tadi. Adalah digunakan sebelum kata adjektif KA dan kata sendi KS. Contohnya, warna bendera Selangor merah dan kuning. Kata kunci ialah merah dan kuning yang menerangkan sifat bendera Selangor. Jadi jawapannya adalah kata kunci ialah perkataan selepas garisan kosong ini. Pada. Pada merupakan sejenis kata sendi. Jadi jawapannya adalah tarikh tutup pertandingan melukis itu adalah pada 10 Disember 2014. Abang Pop? Maksud itu adalah amalan syaitan. Yelah lah. Yelah. Baiklah, apa formula tadi? Ialah sama dengan KNKK. Kasim naik King Kong. Kata nama dan kata kerja. Adalah pula KAKS. Kasim ada kuasa sakti. Kata adjektif dan kata sendi. Bagus. Jadi sekarang ni jom kita mulakan ulang kaji kita. Soalan 1. Penerangan yang diberikan oleh Ramli itu benar belaka. A adalah, B ialah, C bukan, D tidak. Benar belaka. Kata nama ke kata adjektif? Ha, cuba fikir. Benar belaka. Adakah ia menerangkan sifat penerangan yang diberi oleh Ramli? Oh ya. Menerangkan sifat. Jadi kata adjektif KAKS. Jawapannya tentulah A. Adalah. Adalah benar belaka. Betul tu Sarah. Sekarang kita tengok soalan seterusnya. Pilih ayat yang menggunakan perkataan bergaris yang betul. A adalah dimaklumkan esok ialah hari cuti. Minuman sejuk ini adalah untuk abang saya. Cerita seram yang diceritakan itu ialah tidak benar. Peringatan itu ialah untuk semua murid. Jawapan dia B. Minuman sejuk ini adalah untuk abang saya. Untuk ialah kata sendi. Jadi betul jika kita gunakan adalah sebelum untuk. Cerdik Puan Fi. Salah. Sepatutnya dengan ini dimaklumkan esok ialah hari cuti. C salah kerana ialah tak perlu digunakan. D salah kerana untuk merupakan kata sendi. Jadi perlu kita gunakan adalah. Adalah untuk. Betul. Jadi sekarang ni tamatlah sudah ulang kaji kita. Mesti lapar kan? Bukan kek tu tadi. Pak Nga dah makan semua ke? Kan? Tapi jangan risau. Ta-da! Sediakan payung sebelum hujan.